Pengarah-pengarah Jabatan-Jabatan Pendidikan Negeri telah mengemukakan tiap-tiap sekolah kepada tiga tahap. Tahap yang pertama yang dipanggil sangat kritikal dan daif. Tahap yang kedua dipanggil perlu penyelenggaraan. And then yang ketiga, pembaikan kecil. So, kita ada pembaikan kecil, kita ada perlu penyelenggaraan or perlu maintenance. Dan yang ketiga ni, sangat perlu dan sekolah daif. Ini ialah yang sebut tu, rewiring, nak kena buat balik di sekolah, kemudian bangunan kena repair, ada yang kena refurbish terus, buat terus bilik darjah baru. Ini, jadi yang ni telah disusun oleh Jabatan Pendidikan Negeri. Macam di Selangor ni, pengarah dah bagilah kategori itu kepada jabatan, kepada Kementerian Pendidikan. Sekolah kritikal tu, saya tak ingat dah nama sekolah, tapi maksudnya sekolah tu dah, dia kata 30 tahun 8 blok tak ada rewiring, tapi 4 blok tu dah pendawaian semula. 8 blok nak kena buat pendawaian semula, 8 blok. And then ada satu blok tu dah daripada Merdeka, kita nak kena demolish blok tu dan kita nak kena buat baru. Contohlah macam tu lah. Kita dahulukan dulu yang daif ni lah. Yang daif ni kita dahulukan dulu. Ikut prioriti Jabatan Pendidikan. Tapi kita berdasarkan kepada allocation juga lah. Sebab kalau nak buat semua tu banyak. Sebab kalau macam rewiring kan, kena 5 blok, 6 blok ni. Ini apa, 200 ribu? 500,000, satu sekolah. Lepas tu kalau ada sekolah yang single phase, kemudian nak request for 3 phase. Daripada 3 phase, kalau sekolah dah banyak dah, nak kena buat substation. Nak buat substation. Substation tu lagi sekolah Dato' Arun lagi mahal. Sekolah Dato' Arun ni kena buat substation. Jadi yang ni semua memerlukan peruntukan.